PAS kata boleh kerjasama dengan Amanah, tapi kena tinggalkan DAP. Tadi tuan-tuan dan puan-puan dengar penceramah daripada DAP. Kenapa kita nak tinggalkan DAP? DAP tolak rasuah, DAP tolak perkauman, DAP tolak salah guna kuasa, DAP tolak penyelewengan. Kenapa kita nak pisah dengan DAP? Kenapa kita nak kerja sama dengan PAS? PAS, dia boleh bersekongkol dengan perasuah. PAS, dia boleh peralatkan agama dan kaum. PAS, dia berdiamkan diri bila ada salah guna kuasa. Kenapa kita nak bersama dengan PAS? Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Wa ta'awanu 'ala birri wat taqwa. Dan hendaklah kamu bekerjasama atas kebaikan dan kepatuhan kepada perintah Allah. Wala ta'awanu 'ala ismi wal udwan, dan jangan kamu bekerjasama atas keburukan, kejahatan dan perpecahan. Perintahnya jelas. Islam ni ada tiga, ya. Ada akidah, ada syariat, ada akhlak. Betul, kita dengan PAS mungkin akidah adalah sama. Tapi PAS ni akhlaknya teruk. Bukan kita kata. UMNO yang kata. Kuli kata bagaikan pelacur. Sekarang ni pemimpin UMNO kat Johor kata lagi teruk daripada pelacur. Bosia. Pelacur paling kurang dia boleh runding, dia pandai runding nak dapat harga. Ada harga diri. Bosia ni free je. Lagi teruk dari pelacur. Akhlak teruk. Dalam soal syariat pun dia letak ke tepi. Rasuah boleh, salah guna kuasa boleh, perkauman boleh, fitnah boleh. Syariat ke tepi, akhlak ke laut. Nak kerjasama dengan PAS buat apa? Dari sudut kerjasama untuk mentadbir negara supaya bebas rasuah, bebas perkauman, DAP adalah rakan yang lebih baik. Minta maaflah, ya. DAP adalah rakan yang jauh lebih baik. Kerana dia menolak rasuah, dia menolak perkauman dan dia inginkan satu pentadbiran yang bersih dan adil. Ni yang kita nak. Ni yang Amanah nak, ini yang keadilan nak. Itu sebab kenapa kita bersama. Inilah manifesto kita. Kita bekerjasama kerana kita nak sama-sama apa yang dikatakan good governance. Tadbir urus yang berakhlak, yang bertanggungjawab, yang beramanah. Ini yang kita nak bersama. Yang PAS dengan UMNO kerjasama dengan Bersatu, apa yang dia nak? Apa matlamat dia? No Anwar, no DAP. Noktah. Lepas tu bila ambil alih kerajaan tak tahu nak buat apa. Bila tak ada satu manifesto, tak ada satu KPI, dia buat dia punya penilaian 90% lah semua. Kerana memang tak ada kerja. Tak ada kerja, semua 100%, semua 90%. Pasal tak ada apa-apa yang nak dicapai. Sehingga ada ulama yang kata orang yang cakap pasal rasuah dia ejen barat. Oi, apa ni? Nak pertahankan pemerintahan yang kamu sendiri tahu penuh dengan amalan rasuah. Sehingga kamu sanggup putar belit ajaran agama, gunakan agama Nak kata yang cakap pasal rasuah, ejen barat. Inilah baru-baru ni saya baca kitab. Baca kitab, bukan orang PAS je yang baca kitab. Apa yang Rasulullah SAW pesan? Yang lebih ditakuti, dikhawatiri bagi umat Islam lebih daripada Dajjal. Apa dia? Ulama usul, ulama yang jahat, yang duduk berkepit dengan pemerintah yang zalim, membersihkan imej pemerintah itu, memperelokkan segala kerosakan yang dilakukan oleh pemerintah itu. Maka saudara-saudari muslimin dan muslimat yang dihormati sekalian, bukan semua ulama itu warasatul anbiya. Ya, kita kena faham. Nabi sendiri beri pesan yang lebih ditakuti daripada Dajjal atas umat adalah ulama usul. Cirinya duduk berkepit dengan pemerintah yang zalim. Nilailah sendiri. Saudara yang berhormat Mat Sabu, dia selalu pesan. Dia kata dalam sejarah dulu negara barat, oleh kerana gereja bersama dengan pemerintah yang zalim, dengan Tsar Rusia, dengan pemerintah, raja-raja yang zalim, dia bela gereja, bela, gunakan agama untuk bela pemerintah yang zalim. Akhirnya rakyat dunia barat tolak agama. Ini yang kita tak nak. Maka perlu kita bersuara untuk membela agama Islam yang sedang ditunggang oleh golongan-golongan ini, sehingga mempertahankan pemerintah yang menindas rakyat, menzalimi rakyat, melaga-lagakan rakyat, memperbodohkan rakyat. Dan medan yang penting bagi kita adalah di negeri Johor.